Dia ni bila McGregor tu nak provoke dia, ajak minum arak. Dia sebut saya tak minum arak Saya, saya muslim. McGregor kata muslim tu teroris dia sebut. Orang Islam ni teroris. Macam-macam gaya. -macam tibai dia, tibai yang disebut dengan bas kenderaan dia. Dia dia ada sabar-sabar. Dia boleh tahan, tunggu dalam gelanggang kata. Masuk dalam gelanggang nanti tahulah dia nak buat macam mana. Ha, dia buat ni, senang cerita. ربي شَهْلِي صَدْرِي وَيَسِرْ لِي أَمْرِي وَحْلُنْ أُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يفقهوا قَوْلِي رَبِّ يَسِرْ وَلَا تُعَسِرْ وَتَمِّنْ بِالْخَيْرِ Ya Alim, alimna min ilmika kama tarda bihi anna Ya Halim, khalikna bi khulukil halmi Wa haqqikna bi haqqaikil ilmi Allah ma'alimna ma jahilna wa zakirna ma nasina Allah ma'yasir wa la tu'asir wa tamim bil khair amma ba'd Para hadirin yang dihormati sekalian Pada minggu yang sudah kita mula memulakan satu tajuk tajuk yang baru di mana kita cerita tentang mengenai bagaimana kita diminta supaya mengawal diri kita daripada satu penyakit yang yang bahaya juga pada amalan kita iaitu penyakit marah marah yang tak terkawal dipanggil demikian penyakit ini merupakan penyakit yang bukan penyakit berjangkit tapi penyakit yang kira-kiranya menjadi bahaya kepada amalan-amalan kita. Kerana ramai orang bila dia terlampau marah lebih daripada kadar yang ditentukan dalam agama, maka menyebabkan dia datang kepada yang disebut dengan datang kepada dia amalan-amalan yang hancur yang dilakukan sebelum daripada ini. Habis amalan-amalan yang kita buat. Yang menyebabkan pada diri kita kita hilang kawalan. Bila kita terlampau marah, kita kadang-kadang kita buat satu keputusan yang tak tepat. Keputusan kita menjadi keputusan yang salah. Islam diajar dalam hidup kita ni kita diajar supaya buatlah satu tindakan ataupun amalan berdasar kepada dia panggil berdasar pada agama. Kemudian berdasar kepada kepada kewarasan akal. Jangan sampai peringkat kamu hilang akal. Bila kita marah, kita ni hilang akal kita, tak terkawal kemarahan kita tadi, kita kadang-kadang kan bila orang ni marah sangat, dia tak ada perasaan al-hilmi. Tak ada yang disebut al-hilmi ni hilang pada diri kita ni. Padahal kita ni tiap-tiap kali mana tiap-tiap kali mana kita baca doa, kita minta sangat biar Allah jadikan kita ni orang yang hilmi dipanggil. Kan di awal-awal kita tiap kali mana kuliah ni Ana ada baca sepotong doa Ya Alim, Alimna Al min ilmik kama tarda bi anna ya halim khalliqna bi khulukil hilmi hilmini ya allah to tolonglah ya halim wahai tuhan yang lemah lembut uh, khalliqna bi khulukil hilmi tolonglah bentuk kami ni dengan bentuk hilmi hilmi maksudnya kita ni minta supaya kita ni dalam keadaan yang redha dengan setiap apa yang terjadi Kemudian dalam masa yang sama kita tidak melampau kawalan diri kita ni biar kita dalam keadaan yang terkawal setiap perbuatan yang kita lakukan dipanggil kewarasan bimbang kalau-kalau kita hilang kawalan bila kita hilang kawalan biasanya syaitan ambil tempat yang ni yang jadi bahaya dalam diri kita bila kita hilang kawalan ada beberapa tempat dalam Islam ni disebut kita akan hilang kawalan yang pertama bila kita marah kita akan hilang kawalan. Kita jadi tak terkawal bila kita marah ataupun kita terlampau sedih. Terlampau sedih pun hilang kawalan juga. Kita jadi tak terkawal. Bila orang yang terlampau sedih kan. ramai mana orang yang terlampau sedih, dia sedih sangat, dia jadi tak terkawal. Cara dia berfikir pun dia tak terkawal, cara dia bertindak pun tak terkawal. Yang ni hilang kawalan ataupun dia terlampau gopoh gapah hilang kawalan juga dalam diri kita ni kadang-kadang bila kita gopoh gapah sangat jadi kita tak terkawal diri kita kita perhati betul-betul diri kita kan orang yang bila dia terlampau gopoh gapah dia tak boleh bertenang pada diri dia yang menyebabkan dia dia tak terfikir dah dalam diri dia ni macam mana dia keadaan diri dia yang dia fikir nak suruh selesai masalah yang dia sedang hadapi tersebut ini gopoh gapah sebab tu Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita jangan kamu gopoh gapah dalam hidup kamu. Ha, al ujlah minasyaitan. Rasulullah sebut, gopoh gapah tu daripada syaitan. Ataani minar rahman. Bila kamu dalam keadaan bertenang, taani, taani maknanya kamu berlapang, bertenang je. Ataani minar rahman. Kalau kamu ada sifat ataani, -ta taani ni maknanya kamu relax, tenang. Tidaklah kata relax sampai Lambat sangat tidak. Tapi kita bertenang, kita bertindak dalam keadaan yang dalam kawalan. Minar Rahman daripada sifat Allah yang Ar-Rahman. Wal ujlah minas syaitan. Bila kita gopoh-gapah -gopo, daripada syaitan. Ada masa-masa dalam hidup kita ni, Islam diajar ruang yang syaitan senang masuk dalam tubuh badan kita. Bila? Bila kita terlampau marah. Ha, yang ni yang yang menyebabkan kita hilang kawalan. Oleh demikian Islam suruh jadikan panduan. Siapa yang perlu kita buat panduan dalam hidup ini? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang disebut. Contoh daripada suri tauladan yang paling sempurna dalam hal redha, dalam hal yang bertenang. Bertenang ni yakni tidak marah. Dalam hal dan dalam hal marah itu ialah apa yang diajar, yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuba perhati segala contoh-contoh tak boleh lari daripada apa yang ditunjuk oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada manusia kepada umatnya dasarnya ialah bahawa beliau sallallahu alaihi wasallam sesuaikan dengan akhlaknya yang luhur dan terpuji tidak akan marah semata-mata terlanggar kepribadiannya Rasulullah kalau orang keji jasad dia ataupun peribadi dia dia tak tunjuk kemarahan dia tak tunjuk kemarahan dia maksudnya kalaupun dia marah maka hal itu bukan kerana disakiti tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tak rasa nak tunjuk marah bila dalam keadaan yang kerana tubuh badan dia dan tidak ada kaitan sedikit pun dengan yang yang kehormatan agama yang ada pada diri dia tadi ha, yang ni yang yang menyebabkan pada diri dia dia jaga ha, yang yang dalam pada diri dia tetapi apabila ada orang yang apabila ada tetapi apabila ada orang yang menodai, menghina ataupun meremehkan agama, beliau sallallahu alaihi wasallam pasti akan marah dengan sungguh-sungguh demi mempertahankan kehormatan agama tadi. Itu beza dia panggil demikian. Rasulullah kalau dia nak marah, dia bukan marah kerana yang disebut dengan orang hina diri dia, keluarga dia ataupun harta benda dia dan sebagainya. Tapi Rasulullah dia mula tunjuk marah bila? Bila orang keji yang disebut dengan agama merekehkan agama menghina agama ayat ni dipanggil menunjukkan Rasulullah mula tunjuk kemarahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi maknanya ni hadiskan kita kena tahulah dalam diri kita ni sebenarnya kalau ada orang tanya pada diri kita ni kan ada orang tanya sekarang anak-anak dah dah besar kan ha ah uh -huh. demikian lepas tu sekarang ni rumah-rumah kena bayar lagi ke tak dah kita jawab demikian Habis tu elektrik kena bayar. Elektrik pun percuma dah sekarang. Misal contohnya, tak ada tanggungjawab dah pada kita. Orang tanya sekarang, tak ada tanggungjawab apa ke? Kita, kita, kita tak boleh jawab. Saya tak ada tanggungjawab apa dah. Tak boleh jawab demikian. Habis tu kita ada tanggungjawab lagi ke? Ya, ada tanggungjawab. Tanggungjawab apa dia? Tanggungjawab terhadap agama. Sampailah kita mati. Tanggungjawab agama ni, jangan kita rasa tak ada kita tanggungan. Tak ada dah sekarang. Orang tanya, tak ada tanggungan apa-apa dah. Anak-anak semua dah kahwin dah. Ha, ha kita jawab demikian. Orang tanya, tak ada tanggung apa-apa ke? Sekarang tak tanggung apa-apa dah saya. Ah ha, tak boleh. Kita kena jawab, sekarang saya masih lagi menanggung. Menanggung apa? Menanggung agama. Menanggung agama ni, tanggungjawab kita semua. Kalau kita tak tanggung agama, nanti Allah akan tukar umat yang lain untuk menanggung agama ini. Ha, ini kita kena faham dalam hidup kita. Apa yang sedang berlaku kepada Bumi Palu tu, punca apa dia? Punca tak nak jaga agama lah. Bila tak nak jaga agama, Allah nak tukar. Allah nak tunjuk. Cara demikian. Allah jadikan tsunami, Allah jadikan yang disebut dengan apa dia, tanah tanah yang dijeluskan. Tak terfikir dalam hidup kita ni, sahabat-sahabat yang pergi hantar lagi bantuan ni, dia cerita tentang penduduk Palu ni, masih lagi trauma di kampung apa dia di kawasan Patobo tu Patobo tu daripada satu jumlah yang ramai itu satu section tu hanya tinggal enam orang saja yang sama enam orang saja yang sama yang lain tu bila Allah tenggelamkan Allah tenggelamkan rumah mereka rumah tu Allah jeluskan dalam ke dalam bumi bila jelus dalam bumi bukan jelus kosong je ke atas begini saja tidak patutnya kalau jelus kan, kan? kita tenggelam dalam bumi, kosonglah yang ruang tersebut, naik nampak naik ke atas. Tak. Bila joloh je, Allah datangkan tanah, Allah tutup tanah di atas. Allah tutup, jadi rata je atas tersebut. Tak menjadi padang jarak, padang terkukur. Ha, ni, kenapa Allah buat demikian? Ini bukan kerana main-main ni. Tapi dalam, kalau nak kira, kalau nak kira semua, patut-patutnya, semualah kena habis rumah. Tapi ada sebuah rumah Relak je rumah tersebut. Rumah tu tak ditenggelamkan oleh Allah. Kalau kita kata kawasan tu mesti kena jerelus semua. Patutnya demikian. Dah jerelus kawasan tanah. Misalnya tanah bawah tu ada lumpur dan sebagainya. Misal contohnya. Kalau tenggelam, tenggelam semua lah. Tenggelam semua. Tapi ada sebuah rumah. Yang satu rumah tu yang tidak ditenggelamkan. Allah biarkan rumah tersebut. Yang lain tu Allah Allah tenggelamkan ke dalam bumi dah lah Allah tenggelam lepas pada tenggelam tu tutup pula yang enam orang yang hidup ni dia kata dia nampak orang mencakar-cakar cuba naik cuba naik nak lepaskan dalam dalam keadaan tanah yang ditutup tu cuba naik cuba naik kemudian ada yang dia cuba pegang tangan tiba-tiba terlepas juga nak sebutnya gambaran apa dia gambaran bila kita tak nak pegang agama yastabdil qauman ghairakum. Allah gantikan kaum yang baru lepas pada kamu. Ah yang ni yang kita kena faham di kalangan kita. Bila bila kita ni tak nak tanggungjawab terhadap agama, tak tanggungjawab langsung terhadap agama. Ikut dia lah agama ni siapa yang kena jaga? Jabatan agama je kena jaga dia. Agama ni siapa yang kena jaga? Kita jawab, ustaz-ustaz je -ustaz kena jaga agama. Yang ni kita akan pasti Allah akan hapuskan kita Kemudian Allah gantikan dengan umat yang lain pula lepas pada sebut. Yastabdil qauman gairakum. Salah satu daripada sekian banyaknya sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baik ialah kalau kena suatu hal yang kurang ataupun tidak dia mengerti tiada lain sikapnya hanyalah al hilim ataupun sangat sabar yang dibenarkan oleh ajaran agama. Bila dalam keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan apa-apa halangan Rasulullah akan bertenang dia ya Rasulullah Al-Hilim ni senang ceritanya maknanya berlapang dada bertenang tidak gopoh-gapah ataupun kita dalam keadaan lapang dia pada tubuh badan kita ni cara Rasulullah Rasulullah ajar pada sahabat-sahabat keadaan seperti ini tidak akan disenangi oleh makhluk mana-mana pun sebab makhluk selain beliau sallallahu alaihi wasallam dan para nabi serta para alim ulama yang baik-baik amalannya Jikalau berlaku hilim, pasti masih ada imbalan dan batas kemampuan dalam hidup seseorang. Bila kita ada sifat bertenang, kita akan dapat pada diri kita apa dia? Ganjaran yang besar yang Allah bagi pada diri kita lepas pada tersebut. ini kena ada pada diri kita demikian. Satu kan bila sahabat-sahabat marah pada Rasulullah. Sahabat marah pada Rasulullah bila? Bila dalam perjanjian Hudaibiyah. Perjanjian Hudaibiyah tu, sahabat tak puas hati. Kebanyakan sahabat-sahabat tak puas hati ni Sampai peringkat di kalangan mereka buat macam mana Pada Rasulullah Sampai ada sahabat Bila Rasulullah buat perjanjian Tahun ni tak masuk Tapi tahun depan boleh masuk Untuk nak buat haji Nak buat haji Bila bila sebut saja begitu Menyebabkan dalam keadaan Rasulullah buat perjanjian Dalam perjanjian tu bukan sekadar itu Mana-mana orang Islam Yang masuk Islam di Mekah sekarang ini Kemudian dia pergi ke Madinah bila dia pergi ke Madinah, dia hijrah ke Madinah. Sampai di Madinah, dia mesti dihantar balik ke Mekah. Ha, ini dalam perjanjian tersebut. Mana kalau orang Islam yang murtad, daripada yang disebut daripada yang murtad, daripada bumi Madinah, pergi ke Mekah, kalau dia pergi ke Mekah, dia berada dekat Mekah, maka dia tak perlu dipulangkan balik ke Madinah. Ha, ini kata dalam perjanjian tersebut. Kemudian disebutlah, kita tak akan tak berlaku perang selama sekian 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 masa. Perjanjian ni perjanjian berat sebelah. Di, di sudut zahirnya berat sebelah. Tapi Rasulullah bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah macam mana?" Rasulullah kata, "Ya tanda tangan." Dan tangan. Sayyidina Ali ni di mula-mula lagi di surat tu Sayyidina Ali yang tulis. Sayyidina Ali tulis bismillahirrahmanirrahim. Bila sebut bismillahirrahmanirrahim ni baca bismillahirrahmanirrahim sebut orang kafir ni tak berhati orang kafir kata apa dia tak ada bismillahirrahmanirrahim perjanjian ni tak boleh kita bismillahirrahmanirrahim kalau kita mula dengan bismillahirrahmanirrahim tak ada perjanjian lah kita kerana nama Allah ar-rahmanirrahim kami boleh terima dah dia sebut demikian Rasulullah kata padam padam Ali Ali padam saya ni Ali kata saya tak nak padam buat perjanjian kita dah buat perjanjian takkan kita Takkan kita nak buat dalam keadaan perjanjian yang kita nak padam yang perjanjian nama Allah ini. Rasulullah kata, mana? Tulis bismillahirrahmanirrahim. Lalu dia pun tunjuk. Bila tunjuk saja bismillahirrahmanirrahim, Rasulullah ambil dengan aidi Rasulullah. Rasulullah padam tulisan bismillahirrahmanirrahim tadi. Kemudian lepas mana sebut min min Muhammad Rasulillah daripada Muhammad Rasulullah dengan sekian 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 dengan puak-puak orang kafir Quraisy ini. Lalu orang kafir kata, tak ada. Muhammad saja. Rasulullah jangan tulis. Sayyidina Ali sekali lagi. Sayyidina Ali kata, tak nak. Sayyidina Ali kata, Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Rasulullah tanya Sayyidina Ali, mana tulisan Rasulullah tu? Rasulullah kan dia buta huruf kan? Allah jadikan pada Rasulullah ni rajulun ummi. Seorang lelaki yang tak tahu tulisan, tak, tak tahu bacaan. Memang Allah jadikan demikian. Dengan tujuan nak suruh apa dia? Nak suruh jangan orang tuduh Muhammad ini Seorang yang pandai reka-reka Rasulullah ni rajulun ummi Dipanggil demikian Orang yang tak tahu baca, tak tahu menulis Bila tanya mana yang tulisan Yang tulisan yang namakan dengan tulisan Rasulullah itu Sayyidina Ali pun tunjuk Rasulullah ambil air liur dia Rasulullah padam Merah muka Sayyidina Ali Nak marah Nak marah Dalam keadaan nak marah begitu Dalam keadaan nak marah sebegitu Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat perjanjian. Perjanjian pula berat sebelah. Lalu Rasulullah tanda tangan. Sahabat-sahabat ni nak marah tak marah. Nak marahnya, sampai peringkat Sayyidina Umar disebutnya angkat tangan tunjuk depan Rasulullah. A Anta Rasulillah. Kamu ni Rasulullah ke apa? Nak marah sungguh. Rasulullah tenang je Rasulullah. Rasulullah tenang. Sayyidina Abu Bakar ambil tangan Sayyidina Umar. Pegang tangan Sayyidina Umar. Tok Turunkan tangan Sayyidina Umar Sayyidina Umar akan kata Depan kamu ni Rasulullah Jangan kamu bercakap gitu Nak marah Sayyidina Umar ni kan garang kan Sahabat yang garang Garang tak garang dia takut syaitan nak lalu jalan yang dilalui oleh Sayyidina Umar tadi ha, Beza dengan kita lah Kita ni berjalan Garang juga penuh syaitan duduk belakang kita ni Beza kita Sayyidina Umar ni Dia boleh sebut demikian Berubah muka dia nak marah Rasulullah suruh so, sembelih buat dengan kita tahallul lah dah tak boleh dah masuk Mekah ni tahallul kambing-kambing yang dibawa tu kita tahallul sahabat tak nak sahabat ni dia kata tak nak tak nak nak marah sungguh lah. Rasulullah diam je Rasulullah nak sebutnya Al-Hilmi tadi tak adalah Rasulullah nak sebut nak dakwa-dakwa engkau Rasulullah ke aku Rasulullah Rasulullah tak adalah pula sebut demikian kan ni nak sebutnya di kalangan kita Ain dusta'e je pegang jawatan. Kau YB ke aku YB ni? Dia jadi macam. Rasulullah waktu tersebut Rasulullah tak marah pun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalih mata Rasulullah al-hilmi tadi. Disebutnya Rasulullah mengalir mata masuk kemah. Bila masuk kemah, isteri dia tengok. Isteri Rasulullah ni nampak Ummahatul Mukminin. Dia tanya, "Kenapa Rasulullah?" Rasulullah kata, "Tak pernah lagi dalam sejarah aku menyebut oleh sahabat-sahabat tiba-tiba sahabat tak nak buat apa yang aku suruh lalu lalu ditanya kenapa aku suruh mereka tahlul mereka tak nak tahlul mereka tak nak tahlul lalu lalu isteri Rasulullah ni kata apa dia ya Rasulullah kalau begitu kamu mulakan tahlul terlebih dahulu kamu buat dahulu ya Rasulullah kamu lakukan nescaya orang lain yang kamu buat lepas pada ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun keluar Rasulullah ambil cukur pik gunting Rasulullah tahallul sendiri kemudian Rasulullah semelih sendiri bila Rasulullah semelih sendiri sahabat-sahabat jadi tak sampai hati Rasulullah buat sendiri tak sampai hati bingkah bangun masing-masing bila bila masing-masing ikut juga yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kesan dia apa dia bila bila perjanjian itu nampak berat sebelah tapi bila tahun akan datang nanti Rasulullah datang dalam keadaan Rasulullah datang ini masuk dalam kota Mekah dibuka kota Mekah dengan penuh keamanan dan, dan ketenteraman tak ada setitik pun darah yang yang tumpah nak sebutnya apa dia Karena kesan perjanjian Hudaibiyah mereka langgar perjanjian mereka yang langgar perjanjian lalu Rasulullah masuk bila Rasulullah masuk tu tak ada satu pun yang berani kerana apa dia perjanjian itu membawa kebaikan pandangan jauh yang ada pada Rasulullah baiknya al-hilmi yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi Allah banyaklah kalau sirah-sirah yang kalau kita baca tak kita boleh bayang sampai peringkat Rasulullah kan waktu mana dekat Mekah tu bila dia sujud Rasulullah sujud tu sampai peringkat orang datang ambil perut lembu tu perut unta tu campak atas kepala dia menangis Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha. Fatimah ni nangis dia. Allah dia kata sampai hati orang buat. Apa benda yang dia buat oleh ayah aku ni sampai peringkat begitu sekali orang lakukan demikian pada ayah aku demikian. Hmm, tak peliklah kita kan. Dalam hidup kita ni kalau kita bawa Islam tiba-tiba orang ejek kita, orang caci kita, orang kata pada kita, itu normal saja. Biasa saja dalam hidup kita demikian. Hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Sebagaimana yang dihuraikan di awal di muka baru menjadi marah tadi jika dihuraikan di muka baru menjadi marah jikalau kehormatan Allah taala satu agama yang diberikan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam itu ada yang menghinanya bila ada yang menghina ataupun melanggar ataupun menodai sedang apabila telah marah tidak ada satu pun yang berani melawannya Rasulullah kalau dia marah dia marah sungguh ada orang yang hina dia di waktu mana hina agama bila hina agama je Rasulullah tanya terus. Siapa yang yang kira-kiranya di kalangan kamu waktu mana di saat ini yang berani untuk pancung kepala orang tersebut? Rasulullah tanya demikian. Ada sahabat yang bila dia dengar saja begitu dia tawarkan diri. Yang Rasulullah, saya Rasulullah. Orang yang hina Islam tersebut tubuh badan dia tegak. Tinggi, badan dia tinggi sahabat yang menawarkan diri tu orang lain semua tak berani ada sahabat yang berani yang sahabat yang berani tu dia pendek sikit dia pendek je Rasulullah tengok dia macam mana kamu nak buat kamu nak lawan orang yang tinggi gempal orang yang sadu senang kita yang tubuh badan dia tegak jauh lebih pada kamu dia kata bagi peluang pada saya Rasulullah saya akan bawa kepala dia saya akan pancung dia ini hina bila hina agama Rasulullah sebut begitu terus siapa yang berani bunuh orang dia yang demikian dan Rasulullah sebut terus sahabat bila dengar saja begitu sahabat ni pergi yang berani sungguh ni dia pergi pergi dia berjumpa dengan orang tersebut ini sebut dalam sirah cerita perkara demikian anda lupa nama yang menghina Islam tersebut bila dia pergi saja dia pergi saja dia tengok badan orang tu tegak macam mana aku nak pancung kepala dia dia gendah dia gendah Lalu dia panggil orang tersebut. Main dekat sikit dia kata. Nak bisik dia sebut. Nak bisik dia. Kawan tu bila dia dengar saja dia nak bisik apa pula. Dia kata tunduk sikit dia kata tunduk sikit. Tunduk sikit dia pun tunduk. Dia tunduk, dia ambil pedang dia dia pancung terus. Berjaya dipancung dan berjaya dibawa kepala tu depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hina Islam itu balasan dia. Kata. Macam kita dengar dahulu kan Salman Rusdi yang dia buat satanic versus dahulu kan bila dia buat satanic versus hina agama siap kamu? maknanya islam ni kalau hina diri tak jangan salah islam jangan dihina ha ni cara demikian mempertahankan dan menjadi kewajipan dalam islam mempertahankan agama atau ha, kemuliaan agama yang kena pertahankan agama ni sebenarnya siapa yang kena pertahan yang disebut orang yang berkuasa Siapa yang berkuasa dia kena jaga agama. Dia bukan kena jaga perut dia. Dia bukan kena jaga pengundi dia. Dia bukan kena jaga yang disebut dengan yang namakan dengan kehendak manusia ni, tapi dia kena jaga apa dia? Jaga agama. Jaga agama menjadi keutamaan dalam kehidupan kita ni. Jangan sampai agama ni dihina. Islam ni menjadi diperkotak-katik begitu saja, tak boleh. Islam diajar, Islam ni mesti dipertahankan. Siapa menghina agama, dia kena bersiap untuk dia dibunuh dan dipancung ataupun dia mestilah dianya menghina agama dia kena bersedia untuk dia diusir daripada tempat-tempat orang Islam ini sendiri. Nah ini kedudukan dipanggil atau agama menjadi keutamaan. Anda biasa sebutkan bila kita jadi pemerintah ke kita jadi siapa saja pun jaga Allah itu jadi keutamaan. Jaga agama ni jaga jadi keutamaan. Jangan sibuk nak jaga perut kita. Jangan sibuk nak jaga kepentingan kita. Jangan sibuk. Jaga Allah. Eh fazillah yahfazkah. Kamu jaga Allah, Allah akan jaga kamu. Wa iza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu minta, mintalah pertolongan pada Allah. Satu datang dalam Islam ni, dia sebut, Qulil haq walau kana murad. Sebut benda yang benar, walaupun benda tu pahit. Kadang-kadang pahit kita nak sebut benda yang benar. Tapi, oleh kerana benda tersebut benar, Pahit macam mana sekalipun kamu kena berani. Kamu jangan jangan takut. Kerana apa dia? Kerana agama demikian dalam hidup kita. Ialah pahit nak sebut pada suatu keadaan. Kadang-kadang orang yang orang yang besar jawatan dia, kedudukan dia tinggi. Kalau kita tak cakap benar di waktu di waktu ini dia akan terus bengkok dalam hidup dia. Bercakap benar dalam agama. Waktu mana dia marah, dia bukan marah pada kita, dia marah pada agama. bila dia marah pada agama, dia kena bersiap dia kena bersiap di saat tersebut. Kita pun kena bertahan, mempertahankan agama dengan keadaan kebenaran ini di menjadikan kewajipan dalam setiap kita. Waktu timbul dalam Islam ni mati syahid. Kenapa mati syahid? Kerana mempertahankan agamanya. Kalau mempertahankan yang lain, dia panggil mati syahid juga? Syahid dunia, syahid akhirat. Dia tidak anggap syahid dunia dan akhirat. Macam orang mati mempertahankan harta dia. Katakanlah seorang yang dia Barang dia direbut. Barang dia diragut. Misal contoh, beg duit dia diragut. Dia bertahan beg duit dia. Bila dia bertahan beg duit dia, terheret dia. Dengan ragut tadi kan. Jatuh dia. Mati. Dia mati. Misal contoh. Mati syahid. Tapi syahid akhirat dia. Dia tidak panggil syahid dunia dan akhirat. Orang yang jatuh kapal terbang. Dia jatuh kapal terbang. Terhempas. Mati syahid. Syahid apa dia? Syahid akhirat. Dia tidak syahid dunia dan akhirat. Adapun orang pertahankan agama Bila kita pertahankan agama Kita gugur Mempertahankan agama Kerana mempertahankan Islam Gugur kita dirodok, Dibunuh Allah kita tak boleh nak bayang Macam mana keadaan Yang terbaru ni kan wartawan tu kan Wartawan Adnan Khashoggi ke apa dia Jamal Jamal Khashoggi Sampai peringkat dia buka ni Dia siap kulit ni Dia siap kulit dia dipotong-potong jasad dia Islam tak ajar demikian kita mengecam orang Islam dia tak buat kerja macam tu kalau kamu Islam kamu tak buat sampai tahap demikian kalaupun kamu tak suka dengan dia kamu bunuh je kamu bunuh dia mati dia dosa juga kamu tapi ni kejam kamu kerak lagi badan kamu buka lagi kulit muka ni kulit muka dia pun kamu buang kamu buang kemaluan dia kamu potong cincang Jasad dia kamu jawab depan Allah nanti hmm. nak sebutnya orang ni kadang-kadang kan sampai tahap demikian kita dengan sejarah negara kita Jahat dah 18 sebelum daripada ni kan 18 bakar ada toke kosmetik dahulu kan sampai peringkat kena bakar mati tapi yang ni kejam lagi tak sempat bakar cincang cincang tak tahu berapa belah berapa puluh yang dicincang kamu hina je Islam, kamu siap. Itu cara demikian. Mempertahankan Islam ni, menjadikan kewajipan dalam hidup kita. Tak kira kamu siapa. Kamu presiden Amerika ke? Kamu orang bangsawan ke? Kamu tak boleh. Islam ni, katu kemuliaan. Kita dimuliakan oleh Allah, kerana kita tumpang Islam. Kalau kita tak tumpang Islam, azalan Allah, Allah hinakan kita. Cuba tengok orang yang tak tumpang Islam macam mana. Orang yang hidup dia dalam keadaan yang Allah hinakan dia Hinakan dia dalam hidup dia Bila dia tidak tumpang Islam Orang yang tak ada agama kan Cuba tengok Dia teng dalam program survivor ke apa dia dipanggil. Dia boleh makan katak puru pun dia makan Biawak pun dia makan Dia boleh makan benda-benda yang begitu Hina dan jijik dalam hidup dia. Tapi bila kita ada Islam Islam memuliakan hidup kita Allah jadikan mulia daripada kita seorang yang dulu kita ni free hair tak ada orang boleh tengok saja kita ni aurat kita di mana saja pun oh tapi datang Islam mulia Allah muliakan kita tutup tutup ni menjadikan kemuliaan mula-mula dahulu kan orang tu orang tutup kan orang pakai kain tudung ni dahulu orang hina macam hantu kom-kom dia sebut kan dia sebut demikian dulu mula-mula macam-macam tak boleh tengok lah rimas lah. Ada orang lelaki yang tak boleh tengok. Orang perempuan, isteri dia tutup aurat. Dia marah pada isteri dia. Apa ni tutup-tutup ni dia sebut demikian. Tapi sekarang orang boleh buat perniagaan dengan kain tudung. Kaya raya orang meniaga kain tudung. Tak terfikir kita orang yang suatu ketika dahulu orang boleh jadi kaya dengan jual kain tudung. Habis sekarang tengok Allah jadikan kemuliaan dengan kita beragama yang ni yang tidak dimiliki oleh orang bukan Islam. Dalam keadaan begini, orang orang bukan Islam pun tengok dah menjadi trend orang Islam tutup aurat, dia pun menyangka kain tudung juga. Padahal dia tak bertudung. Kita boleh tengok dia tahu kemuliaan hidup. Ha ni gambaran bagaimana yang dilakukan dalam hidup itu. Akhirnya buat kain tudung kat Vietnam, misal contoh. Kain semayang tu kain semayang Vietnam. Ramai mana orang datang daripada Vietnam? Orang Vietnam tu sendiri semayang ke tidak? Nak sebutnya kadang-kadang yang dia jahit tu tak semayang-semayang pun. Kadang-kadang kita tengok kopiah made in China. Daripada China. Kain serban daripada China. Jubah yang dipakai daripada China. Orang China pakai ke? Tak, dia tak pakai pun. Tapi dia tengok kemuliaan dengan agama. Agama memuliakan dalam hidup ini sendiri kaya ataupun miskin dan sebagainya. Begitulah cara yang perlu ditiru dan diteladani oleh setiap makhluk. Khususnya golongan kaum muslimin dalam dalam menumpas ataupun setidak-tidaknya menghentikan suatu perbuatan yang dipandang mungkar ataupun maksiat. Maknanya dalam hidup kita ni kalau bab agama jangan main-main. Kalau orang nak hina kita dalam bab yang lain Hinalah Orang kata kita cacat Orang kata kita ni ada kekurangan Orang kata kita ni bodoh Orang kata macam-macam gaya Anak sendiri, anak tengok orang gelang Macam-macam gaya orang gelang Kadang-kadang orang gelang kita ni Kita geling kepala Macam-macam -mm. gaya orang nak gelang Boleh pahala kot, bagi dia Kita kita tengok macam mana Tapi dengan gelaran tersebut Adakah kita hina? Tak, Allah tak hinakan kita Tapi kamu jangan hina yang disebut dengan agama kami tu je bila kamu hina agama kami, kamu kena bersiap. Dengan kemarahan, kami akan tunjuk yaumul ghadab. Hari yang menunjukkan kemarahan di waktu itu. Ayat ni yang timbul tu, dipanggil yaumul ghadab. Hari yang tunjuk kemarahan. Ataupun tunjuk perasaan. Mula kita tunjuk, bila? Bila tercabar yang disebut dengan agama kita. Salman Rusdi itu kan, Menyorok sampai hari ini. Dia tak hidup bebas. Dia tak bebas pergi ke mana. Jumpa je, siap dia. Dia karang dengan dengan buku satanic verses tu kan. Ada dia nak tarik dihina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia orang Islam sebelum daripada ni. Tapi buat benda-benda yang sedemikian rupa. Di bawah ini kami ketengahkan dua macam pelajaran yang dapat dianggap sebagai guru. Yakni kami kutipkan daripada masalah yang dihuraikan oleh Imam Ghazali rahimahullah. Mengenai soal marah agar supaya dapat digunakan sebagai peringatan yang penting untuk direnung dalam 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 hidup kita ini. Beliau rahimahullah berkata sebagai berikut dan mengemukakan beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cerita tentang marah ini. Rasulullah cerita bab marah ni macam mana? Dalam hadis Rasulullah sebut, Ruwiya Abu Hurairah anna rajulan qal, "Ya Rasulullah, murni bi amalin wa aqlil." Qala, "La taghdab." Summa ada alaih, faqala, "La taghdab." Ada seorang lelaki datang jumpa dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, tolong bagi arahan pada aku satu amalan. Amalan tu yang menyebabkan aku ni senang untuk masuk syurga. Tapi jangan panjang sangat Amalan tu jangan jangan banyak sangat, kecil je. Amalan kecil je. Yang menyebabkan aku ni menjadikan mudah untuk aku nak lakukan. Amalan apa Rasulullah? Wa aqlil dia sebut. Wa aqlil tu maknanya sikit je. Amalan tu Aku buat sikit pun pahala banyak. Yang Allah sediakan untuk aku. Qala la taghdab. Rasulullah kata, jangan marah kata Rasulullah. Jangan marah. Semua ada alaih. Kemudian Rasulullah ulang balik pada pada pemuda tersebut. La taghdab, jangan kamu marah. Maksudnya kawal kemarahan. Dalam hidup kamu ni, kamu diajar supaya kawal. Kawal yang dinamakan dengan kemarahan dalam diri kamu. Baru kamu dianggap boleh berjaya kalau kamu tak boleh kawal diri kamu, maknanya, kamu ni akan sentiasa jadi sukar dalam hidup kamu. Kepayahan dalam diri kamu. Parahan sekalian perhati sendirilah kita ni kan. Kalau kita dimarah je dalam hidup kita ni, tak ramai pun orang nak dekat dengan diri kita. Orang jauh je, bosan tengok muka kita. Tengok muka kita tu, dalam hati orang tu kata, hidup lagi dia ni. Orang mesti kata demikian pada kita. Kita je tak dengar. Waktu mana kita marah-marah, kita tak boleh kawal, tak ada siapa yang suka dengan kita. Wajah kita pun hodoh, kemudian tubuh badan kita pun nampak lain. Kemudian mimik muka kita pun tak sama. Intonasi kita pun berbeza. Kesan daripada kita marah tadi. Untuk apa kita marah? Yang sampai peringkat kita jadi sebegitu rupa pada diri kita. Awal diri dalam hidup kita. Wa qala Ibn Umar kata Am Am Abdullah bin Umar Kultu li Rasulillah. Aku telah tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulli qawlan wa aqlilhu la'alli aqiluhu. Ya Rasulullah, sebutlah pada saya satu kata-kata yang kata-kata yang bawa manfaat dalam hidup saya wa aqlilhu. Jangan panjang sangat kata-kata tu. La'alli aqiluhu. Mudah-mudahan kalau saya kamu sebut kata-kata ni saya akan ikat dan saya akan ingat sampai bila-bila. Saya akan ingat sampai bila-bila Rasulullah. Fakala. Lalu Rasulullah jawab, la tagdab. Jangan marah. Rasulullah jawab terus, jangan marah. Fa'atu alaihi marratain. Lalu diulang kepada aku dua kali lagi. Maknanya tiga kali Rasulullah sebut. La tagdab. La tagdab. La tagdab. La tagdab. Jangan marah. Jangan marah. Jangan marah. Kata Rasulullah. Kullu zalika yarji ilai ilaiya. Kullu zalika yurja ilaiya. Kemudian diulang pada aku aku ulang. Lepas pada tu apa dia Rasulullah? Aku ulang, aku tanya Rasulullah. Lepas pada marah apa dia Rasulullah? La tagda. Jangan marah. Kemudian aku tanya lagi. Apa lagi Rasulullah? La tagda. Rasulullah sebut jangan marah. Kawal marah. Kawal kemarahan ini. Ha, dalam diri kamu, kamu kena tahu. Bila kamu kena marah, bila kamu tak marah. Nah ha, ni hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ibnillah bin Amr annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dia tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tanya Rasulullah "Mada yunqiduni min ghadabillah?" Ya Rasulullah, apa perkara yang boleh menyebabkan saya terlepas daripada kemarahan Allah? Allah tak marah pada saya. Apa benda yang menyebabkan Allah tak marah lagi pada saya? Rasulullah jawab, "La taghdab." Jangan marah. <laughs> Allah tak marah pada kamu bila kamu tak marah. Bila kamu marah, Allah pun marah. itu nah, cara. Cara yang, yang diajar oleh Rasulullah kepada Abdullah bin Umar. Nak suruh kita ingat. Umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni, orang yang boleh matang, bijak dalam berfikir. Jangan kamu ni tak marah, tak marah, tak marah sampai jadi dayus. Tak boleh juga. Islam larang juga demikian. Orang orang buat macam-macam gaya pada kita. Orang ejek kita, orang buat apa pun. Orang Orang buat macam-macam gaya. Pukul muka kita. Buat macam-macam gaya. Kita senyum je. Orang tanya, kenapa ni? La tardab. Jangan marah. Tak, bukan begitu. Itu dah use dia ada kawalan. Dia ada hak dia. Tidaklah melampau dan tidak berkurang. Tengah-tengah tu -tengah dia panggil. Mengawal kemarahan. Ha, Islam ni dia ada nilai pada dia. Wa qadlu. Wa qala ibnu mas'ud. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bertanya ma ta'udduna sur'atan fiikum Rasulullah tanya kepada sahabat perkara apa yang menyebabkan kamu anggap sebagai satu pergaul yang menyebabkan kamu jadi cepat di kalangan kamu semua maksudnya orang yang mana yang dapat dianggap orang yang paling kuat di kalangan kamu Rasulullah tanya ma ta'udduna sur'atan fiikum Orang yang hebat di kalangan kamu ni siapa? Rasulullah tanya. Orang yang hebat di kalangan kamu siapa? Suratu fikum. Orang yang paling kuat di kalangan kamu siapa? Qulna alladhi la tasra'uhu rajrijal. Lalu kami jawab, orang yang mampu menumpaskan orang lelaki yang yang gempal. Badan dia tegak. Orang tu orang yang paling kuat di kalangan kami. Kala zalik. Rasulullah kata bukan orang macam tu bukan orang macam tu. Walakinnal ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Rasulullah kata, tetapi orang seseorang yang dia mampu menguasai diri dia saat mana dia sedang dalam keadaan marah. Itulah orang paling kuat di kalangan kamu. Bila orang orang tersebut dia boleh kawal diri dia, mempertahankan diri dia saat mana dia sedang diprovok, dia, dia sedang dikenakan dengan berbagai-bagai cara, dia boleh kawal juga. Maka dalam keadaan demikian kamu inilah orang yang hebat di kalangan di kalangan kamu tersebut. Para hadirin kan sekarang tengok kan um, Gusti UFC tu sedang kita. Saya, uh, saya tengok saya tengok juga Khabib nama Gaddof tu lawan dengan McGregor. Tak tengok ni orang perempuan ni warak je semua ni. Nak sebutnya yang Khabib ni Khabib hebat Khabib ni datang daripada daripada Dagestan tu. Daripada Rusia, orang Rusia, orang Islam. McGregor ni pula McGregor ni penuh tatu badan dia ni nak peringkat juara dunia kan anda tengok jugalah bila di viral viral tu jadi anda tengok juga macam mana kenapa dia ni rupa-rupanya dia ni orang Islam adalah yang salah dia tu yang salah tu adalah salah dia pakai seluar pendek dia mazhab syafi'i dia mazhab syafi'i kemudian nak tanding tu nak lawan orang biasanya juara-juara dunia ni semua orang kafir yang tumbuk real ni, bukan bertumbuk biasa-biasa ni Tumbuk memang real, kena muka tu pecah, muka senang Tapi dia ni, dia ni bila McGregor tu nak provoke dia Ajak minum agak Dia sebut saya tak minum agak dia sebut, Saya Muslim McGregor kata Muslim tu teroris dia sebut Orang Islam ni teroris, macam-macam kaya Tiba dia, tiba yang disebut dengan bas kenderaan dia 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 kata sabar sabar. Dia boleh tahan. Tunggu dalam gelanggang kata. Masuk dalam mengganggang nanti tahulah dia nak buat macam mana. Ha, dia buat ni, senang cerita. Masuk dalam mengganggang tu lawan sungguh memang kalah lah McGregor tu. Kalah kerana Khabib ni alhamdulillah dia sejak dia kecil ni di, disebutnya dia berlatih lawan beruang. Lawan lawan tu dia tombok tu lawan beruang manja. Sejak kecil lagi ayah dia latih demikian. Main dengan beruang tu kita ni dengar beruang kita lari dah kita. nak sebutnya dia ni lawan berguling-guling dengan beruang sejak kecil lagi sebab tu kalau dia dia, dia, dia dia, tumbuk, dia terkam orang macam dia terkam beruang ha, tu cara dia rapatkan badan dia anda tengoklah siri-siri yang dia tumbuk tersebut tengok macam mana bukan zaman zaman kita zaman Nabi pun ada dah Gusti. zaman Rasulullah pun kalau kita baca ada sejarah yang Rasulullah pernah lawan penggusti yang terkenal di, di kalangan orang-orang kafir Quraisy itu sendiri. Rasulullah berjaya kalahkan mereka. Ah McGregor, McGregor ni dikalahkan oleh Khabib ini sendiri. Tapi bila diprovok lagi, diprovok lagi. Lepas pada dia menang, dia pula tengkuk tu sampai tak boleh menapah kawan tu tersebut. So. Tak boleh sampai dia dah tepuk dah tangan. Puk, maknanya kalau kalau tahan sikit lagi matilah dia. Mati McGregor ni sendiri. Tapi dalam keadaan macam tu tu, ada lagi orang kat luar provok dia. Provok dia tu, dia nak marah sungguh. Dia lompat pagar tu. Lompat pagar tu dia terjun. Kemudian dia pergi pula tekan orang yang yang hina. Dia, bila tanya kenapa, dia kata orang tu hina Islam. Dia sebut macam, macam. Hina Islam, aku tak boleh tahan. Bila hina Islam. Dia ni, dia ni ialah Alhamdulillah yang sudut sifat dia. Ni. Katanya bagus, ayah dia pun bagus. Dan rajin semayang berjemaah Kemudian dia pula baca Quran Kemudian membesar dalam keluarga Yang baik, Muslim yang baik Tak isak rokok Dia kata, orang tanya dia kenapa tak isak rokok Dia kata sebab saya Muslim Saya tak isak rokok Kalau orang yang tidak Muslim tak tahu dia kata ha, Dia sebut demikian, nak bagi faham Pada kita, orang Islam dia tak buat Kianat pada diri dia sendiri Nanti cara demikian Ini kawal diri, orang yang hebat Walaupun sahabat-sahabat dia kata orang yang kuat bila boleh jatuhkan orang lain Rasulullah kata tak yang kuat bila kamu boleh kawal kemarahan kamu kamu kuatlah boleh tahan kemarahan kamu Itu ha, tu hebat pada diri kamu ha, lawan lawan kepada tengah marah tu apa dia sabar sebab so, tu sabar ni sabar tu mula-mula kena mula-mula kena tu kita boleh bertahan Itu ha, tu dia panggil sabar sungguh tapi kalau kita dah lama dah baru nak sabar tu dia tak panggil sabar dia panggil, dia panggil apa dia Bertenang, ujung-ujung lah dia Tapi nak sebutnya, sabar ni Mula-mula kena, kita tu keluar Daripada masjid, tengok-tengok Kasut kita hilang Waktu mana kasut kita hilang Kasut kita hilang ni, boleh tahan tak boleh tahan Ni, ni contoh lah Ada setengah orang, dia tengok Dia tak ada, innalillah Wa inna ilaihi rajiun. Hmm. Ujung je dia sebut Demikian, cari tak jumpa Ada orang tak boleh bila hilang je, dia cekap pinggang. Dia cekap pinggang tu, dia mula sebut, menatang mana curi kasut aku. Menatang mana tak apa lagi. Aku tak halal dunia akhirat. Tak halal dunia akhirat, tak lagi tu. Tujuh keturunan sambung sikit lagi. Tujuh keturunan dia tu. Hmm. Tak tahan. Tak di kalangan kita. Kita ni, mula-mula pum -mula, jatuh pasu. Pasu kita beli kat Sarawak, misalnya contoh. Bila jatuh tu, berdegau tak Berderau tak darah kita ni Nak naik Kalau Pum tu Kita relax Haa Maknanya kamu sabar tu Kadang-kadang orang ni Pum jatuh tu Dia sedang elok dekat Dengan anak dia Pum tangan dia terangkat terus Terangkat terus Secara automatik tu terangkat Pum terus Habis Anak dia pun menangis Pasu dia pun pecah Dua-dua tak ada manfaat Diri dia pun dia kalah lah Dia tak boleh nak kawal Kadang-kadang dalam hidup kita ni, kadang-kadang terperawuk dengan suasana. Dia provokasi dalam hidup ni ada je pemanjang. Kadang-kadang kita bercakap dengan suami isteri. Tengah bercakap tu, puk, keluar satu kataan. Kena tu, berubah terus. Cakap kasar terus, tak kena gaya. Ha, kenapa? Syaitan masuk. Senang je syaitan masuk. Waktu tu, tak boleh kawal terus. Cakap. Baik tak cakap lah, daripada bercakap. Pelayi terus. Ha, yang kena, yang benda-benda macam ni ni, senang terjadi. Kita dengan jiran tetangga, sikit je. Kadang-kadang dengan jiran kita. Dengan jiran kita ni, kadang-kadang dia tak perasan pun dia buat benda tersebut, dia nak provoke pada kita. Kita anggap dia provoke pada kita. Yang menyebabkan akhirnya berkelahi benda-benda demikian. Kenapa dia? Kamu tak boleh kawal diri kamu. Kawal diri. Dalam hidup ni, kena kawal. Pada diri kita ni. Saat-saat yang kita tak jangka. Kita kan tengah-tengah, tengah-tengah kita, nak cepat ni dah dah lah turun lewat daripada rumah nak pergi kepot tiba-tiba tengah-tengah jalan jam pula Misal contoh jam kita lewat lah mula berdebar tu duk dak duk dak duk dak yang berdebar tu tahan lagi mulut tu tak tahan mulut mulut ni siapa pula accident masa-masa begini kadang-kadang kadang-kadang kadang kita check check bukan accident polis buat uh, buat roblox misal contoh Allah berdara bulu goma pula kita nak marah ni naik habis ni polis ni tak faham-faham ke dia tu buat macam masa ni pula kadang-kadang benda-benda yang kecil je kenapa tengok ada tayar yang yang tercampak atas jalan orang pun perlahan sikit je perlahan orang semua perlahan pun kita nak marah lori mana pula yang tercabut tayar ni Hana <laughs> sebutnya kita je hilang kawalan terus mulut tak berhenti lah habis dah pahala yang patut kita dapat Rasulullah pesan kawal diri kawal diri. Dalam hidup kita ni jangan sampai kita hilang kawalan. Sekejap. Yang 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 kita ni sekarang kadang-kadang mulut tak bercakap tapi tulis dalam Facebook. Tulis dalam Facebook. Tak puas hati ni dengan orang ni, tulis. Tak puas hati dengan keadaan macam ni, tulis. Dia kadang-kadang dia luahkan perasaan dia di dinding-dinding Facebook tadi. Di wall dia ni orang orang Yahudi dia mengatap di wall dia dia cerita masalah hidup dia di wall Yahudi itu manakala orang kita sekarang dia mengatap dekat wall Facebook ni pula dia cerita masalah hidup dia dia tak puas hati dengan mertua dia dia tulis dalam Facebook dia tak puas hati dengan adik ipar dia dia tulis dalam Facebook konon-konon bila dia tulis tu puas hati dia biar orang semua tahu perangai adik ada ipar aku dia sebut. nak sebutnya sampai tahap demikian berkelahi di kalangan kita dengan benda-benda yang sedemikian dalam hidup kita. Kawal diri. Jangan sembarangan, jangan. Anda biasa sebut, di Facebook ke, Instagram ke, Twitter ke, apa saja yang ada ni, jangan jadi tempat untuk meluahkan perasaan. Jangan. Semua yang ada ni, jadikan medium dakwah. Jangan kita jadi satu tempat untuk kita nak jadikan dia, nak cerita segala masalah dalam hidup. Ni kadang-kadang, dapat apa-apa pun, nak cerita gembira pun, cerita dalam Facebook. Nak cerita benda yang tak baik pun dalam Facebook. Apa perangai kita ni? Hodoh sangat dalam peribadi kita mengenai demikian. Kawal diri. Rasulullah sebut. Kawal diri. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa syadid bisur'ah Rasulullah kata orang yang orang yang hebat ni bukan orang yang boleh mengalahkan orang tidak wa inna shadid. Alladhi yamliku nafsahu indal ghadab Orang yang hebat ini Ialah orang yang boleh menguasai dirinya Saat mana dia sedang marah Saat mana kamu nak marah tu Desing je telinga kamu tu Dalam hidup kamu Dalam keadaan kamu nak marah Kamu boleh kawal diri kamu Itulah orang yang hebat Kawal diri Jangan sampai peringkat kamu ni Tak terkawal Sampai peringkat tak matang Dalam hidup kamu Jangan Islam suruh jadilah diri kita ni orang yang matang. Boleh tahu bila kita nak marah, bila kita yang kita nak guna kemarahan yang patut kita guna dan bila kita kena kawal kemarahan kita. Wa qala Abu Darda. Abu Darda sebut, "Qultu ya Rasulullah, aku tanya Rasulullah, duluni ala amalin yudkhilunil jannah." Yudkhilunil jannah. Ya Rasulullah, tunjukkanlah pada saya satu amalan yang menyebabkan saya senang masuk dalam syurga ya Rasulullah amalan apa ya Rasulullah yang menyebabkan saya boleh masuk syurga qala la taghdab Rasulullah kata jangan marah dengan Rasulullah kawal kemarahan tu jaga kemarahan tak pasal-pasal kalau kamu tak kawal marah tak pasal-pasal kamu dapat penyakit kan eh? anak pernah ceritakan kan pada jemaah ada seorang seorang bapa yang memang marah dengan anak dia marah dan keluarga dia marah kerja dia marah dia yang menyebabkan tak ada orang pun nak dekat dengan dia. Satu hari dia sakit. Dia sakit tu, cerita ni wallahualam betul ke tak betul. Tapi orang cerita pada anak begitu. Bila dia sakit, tak ada orang dekat dengan dia. Isteri dia pun tak dekat, anak-anak pun tak dekat. Dia pun tak tahu oh, nak buat apa, dia pergi ke hospital. Dia pergi ke hospital, cek darah semua. Doktor kata tak ada apa-apa, tak ada apa-apa penyakit -apa. apa pun tak ada. Dia heran penyakit apa dia ni. Sampai sakit habis badan ni. Doktor kata beginilah. Tes air kencing lah ambil air kencing Zaman-zaman dahulu kan Balik Dia balik, doktor bagi bekas Ambil air kencing Balik besok, pagi ambil nih, air kencing Bawa datang balik Nak tes Dia balik-balik Dia buang air Siap dia buang air saja Dia masuk dalam bekas tersebut Dia sandar dalam Di uh, dinding, dalam bilik air rumah dia Lepas tu kejap lagi isteri dia masuk Isteri dia masuk tu, masuk tu Gelap-gelap tu Tersepak air kencing dia Tumpah Isteri dia pun tengok nak buat macam mana. Ambil air kencing dia masuk. Masuk dalam bekas. Dalam bekas tersebut. Kemudian nak ganti. Pergi pergi hospital test. Bila test tu, doktor kejap tengok muka dia. Kejap. Mula tengok muka dia. Mandang dua tiga kali muka dia. Ni. Dia kata penyakit apa doktor? Tak pernah berjumpa lagi penyakit ni kat dia. Apa penyakit yang saya kena ni doktor? Pacik disahkan mengandung ni sebut ni. dah mula mengandung ni tu. <laughs> Nak sebut. Tak pernah lagi kena penyakit ni. Ha, cuba dah cuba marah lepas pada ni. Kan mengandung tak kena gaya. Nak sebutnya ada orang yang hidup dalam keadaan ni. Kita ni jaga diri kita. Tak kena gaya kita bila kita marah-marah lebih-lebih yang menyebabkan tak pasal-pasal jadi mengandung kita ni. Dari ikrimah disebut ha, habis ada hadis ni. Dari ikrimah disebut bahawa ia menafsirkan firman Allah Taala yang berikut sayyidan wa hasura. sayyidan wa hasura ni iaitu seorang pemimpin yang dapat dikalahkan oleh marahnya. Yakni dapat menguasai diri ketika mana dia sedang marah. Bila kamu boleh menguasai diri di waktu mana kamu marah, kamu ni sayyidan wa hasura. Kamu ni berjaya menjadi pemimpin. Maknanya layaklah kamu jadi pemimpin. Kita ni kalau kita tengah-tengah marah je, tiba tengah marah, tengah di kita ni memang depresi sungguh, tertekan sungguh. Dalam hidup kita ni, dalam keadaan tertekan nak marah tu, kita kawal diri kita, kawal diri kita. Ha, waktu tu kamu jadi wasayih dan wahasura. Kamu dianggap pemimpin yang hebat. Orang yang orang yang boleh menguasai diri. Tak payah nak boleh kawal sampai tahap demikian dalam diri kita. Ni. Seterusnya kini marilah kita mengutip apa yang terdapat dalam asar yakni ucapan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis tadi cerita tentang hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cerita tentang bagaimana Rasulullah pesan jaga diri jangan marah. Manakala dalam asar sahabat-sahabat ataupun para alim ulama yang benar-benar bekerja untuk kepentingan agama. Misalnya contoh apa dia? Contoh-contoh orang yang boleh kawal kemarahan ini. InsyaAllah kita sambung minggu akan datang nantilah insya-Allah. ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin.